Timbalan Ketua Pengarah Dasar Jakim, Datuk Dr. Sirajuddin Suhaimee dilantik sebagai Ketua Pengarah Jakim yang baharu. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Syamsul Azri Abu Bakar memaklumkan pelantikan itu berkuat kuasa hari ini bagi menggantikan penyandangnya Datin Paduka Hakimah Muhammad Yusof. Datuk Dr. Sirajuddin yang berkelulusan ijazah Sarjana Muda Syariah dan Undang-Undang dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan ijazah Doktor Falsafah Sains Komputer University of South Australia mula dilantik sebagai Pegawai Hal Ehwal Islam pada tahun 1992 sebagai Penolong Pengarah Dakwah Jabatan Agama Islam Selangor. Setelah itu, beliau berkhidmat sebagai Pengarah Kanan Bahagian Penyelidikan Jakim, Pengarah Bahagian Pengurusan Halal Jakim dan juga sebagai Setiausaha Pertama Halal Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Canberra, Australia. Pada masa sama, bekas Ketua Pengarah Jakim, Datin Paduka Hakimah Muhammad Yusof dilantik sebagai Penyelaras Hal Ehwal Halal yang melibatkan koordinasi antara Jakim, Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, Matrade dan Halal Development Corporation, HDC berkuat kuasa hari yang sama.